Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Nur Baizura Endi. Berita-berita utama malam ini. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri berangkat menyaksikan perlawanan Liga Super Malaysia. Elakkan pembaziran, jadikan pemberian bonus sebagai tanda kesyukuran untuk terus memberikan perkhidmatan terbaik. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Mahkota, Pengeran Muda Haji Al-Muhtadi Bin Lah, Ibni Kebawah Dulian Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hasnal Bolkiah Mujzadin Waddaulah, Timbalan Sultan dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Isteri Pangeran Anak Sora binti Pangeran Haji Saleh Rahman semalam berangkat menyaksikan perlawanan Liga Super Malaysia 2025-2026 di antara Brunei DP MMFC dengan Penang FC. Berangkat sama anak de anak de Duli yang teramat mulia, yang teramat mulia Pangeran Muda Abdul Muntakim, yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Azahara Raihanul Bolkiah. Perlawanan berlangsung di Stadium Negara Hasna Bolkiah Berakas. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Muhammad Juanda bin Haji Abdul Rashid, Menteri Pembangunan selaku pemangku Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Perlawanan berkesudahan Brunei DPMM FC menang 2-0 ke atas Penang FC. Brunei DPMM FC seterusnya akan beraksi menentang PDRM FC di Stadium Negara Hasnal Bolkiah pada 3 Januari depan. Oh, mempunyai peluang yang baik semula kepada Jordan Murray. Satu antara ke belakang, gol yang kedua. Ritten Fever. Suasana sibuk jelas dirasai berikutan pemberian bonus tahunan bagi warga perkhidmatan awam dari kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Bahkan para pekerja agensi swasta juga ada yang sudah menerima pembayaran bonus daripada syarikat masing-masing. Kegembiraan pembayaran bonus bukan sekadar pemberian wang namun sebagai motivasi untuk terus memberikan khidmat yang terbaik. Bonus ini merupakan satu penghargaan kepada warga perkhidmatan awam terhadap sumbangan dan usaha sepanjang tahun dimanfaatkan sebagai simpanan bagi kepulauan pada masa akan datang. Bonus gaji di Brunei merupakan satu peluang yang baik bergantung kepada yang cara individu menggunakannya lah. Ada yang menggunakan bonus ini sebagai cheat day untuk ...menggembirakan diri sendiri atau keluarga. Adalah diharapkan pemberian bonus dapat dimanfaatkan... ...dengan perkara-perkara yang berfaedah sekaligus... ...menghindarkan diri dari sifat membazir. Dengan pemberian itu juga dapat dijadikan penghargaan... ...kepada diri sendiri untuk terus bermotivasi... ...dalam menghadapi cabaran mendatang. Pendekatan saya, tujuan bonus ini bagi saya lah... Ha? saya simpan dulu belanjanya kemudian boleh juga menjadi sebagai motivasi saya untuk mendorong saya untuk membuat kerja yang lebih bagus pada tahun hadapannya boleh juga untuk uh, diri sendiri juga untuk treat yourself but in my case i would invest in my business lah and also skills and training that i would want to enhance myself Penerimaan bonus juga dimanfaatkan dengan sebaiknya oleh beberapa buah premis perniagaan dan perusahaan. Dengan menawarkan barang kelengkapan persekolahan dengan harga yang berpatutan, sedikit sebanyak dapat membantu ibu bapa atau penjaga menyediakan persiapan untuk anak kembali ke sekolah pada sasaran akhir memandangkan sesi persekolahan baharu yang akan menjelang tidak lama lagi. pihak kami telah menyediakan stok yang mencukupi bagi memenuhi kehendak para pelanggan yang mencari keperluan buku-buku sekolah, alat tulis dan pakaian sekolah. Bagi mereka yang ingin mencari kasut sekolah di kedai kami, ada menawarkan berbagai saiz kasut dari umur 5 tahun hingga sekolah menengah. Pihak kami telah menyediakan stok yang mencukupi bagi memenuhi kehendak para pelanggan yang mencari keperluan buku-buku, buku sekolah dan pakaian sekolah. Sementara bagi para ibu bapa atau penjaga saat menerima gaji dan bonus boleh dimanfaatkan dengan sebaik mungkin dengan kainan berbelanja secara berhemat dan mementingkan keperluan yang utama terlebih dahulu terutamanya kelengkapan barangan sekolah. Alhamdulillah time bonus ini kami dahulukan untuk membeli macam barang-barang keperluan sekolah anak. Selepas itu baru kami memikirkan barang yang lain lagi lah. Alhamdulillah dengan kesempatan bonus ini kami dapat membayar keperluan sekolah yang sudah kami tempah lebih awal. Kemudian baru kami memikirkan hal-hal yang lain seperti keperluan harian ibu negara bakal menjadi tumpuan hujung minggu ini dengan persembahan orkestra kebangsaan negara Brunei Darussalam. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. Persembahan Orkestra Kebangsaan Negara Brunei Darussalam merupakan salah satu pengisian baharu yang diketengahkan dan sebagai sebahagian daripada Pesta Disember Brunei. Ia dijangka dapat memperkasa seni muzik tempatan, memupuk penghayatan seni dan budaya. Dalam wawancara Rampai Pagi, Pemangku Ketua Bahagian Perbandaran Kementerian Hal ehwal Dalam Negeri mengalu-alukan orang ramai untuk hadir memeriahkan persembahan tersebut Sabtu ini 27 Disember bermula pukul 8 malam di kawasan Pusing Keliling berhadapan bangunan ham tenaga dermaga di Raja Bandar Seri Begawan. Orang ramai juga dinasihatkan untuk menjaga keselamatan bersama termasuk meletakkan kereta di tempat-tempat yang dibenarkan. Untuk sama-sama menjaga kebersihan dan keindahan bandar Sri Begawan, pusat bandar. Uh, sampah ada uh, kawalan untuk membuang sampah. Jangan dibuang merata-rata. Buang di tempat yang di uh, disediakan dan ditetapkan. Uh, untuk menjaga uh, keselamatan masing-masing, uh, harta benda masing-masing. And then uh, untuk uh, mematuhi arahan-arahan uh, petugas yeah. dan pihak penganjur sepanjang acara berlangsung. Uh. Selaras dengan misinya untuk berkhidmat, membantu dan memperkokoh komuniti, inisiatif membina masyarakat lebih inklusif oleh sebuah organisasi tidak berasaskan keuntungan telah berupaya membantu keluarga kurang bernasib baik dan golongan berkeperluan khas. Apakah program-program yang dilaksanakan bagi membantu golongan berkenaan? Pewarta RTB Muhammad Daud Haji Tuah ada laporannya. Walaupun menyasarkan dua kumpulan utama terdiri daripada keluarga kurang bernasib baik dan golongan berkepulauan khas, namun Lavida Berhad bersedia membantu golongan memerlukan lainnya. Pelbagai program dan aktiviti dilaksanakan antaranya sokongan emosi, sosial, pendidikan dan sokongan untuk kanak-kanak, bantuan belajar dan agihan study packs. Melalui program yang dikenali sebagai BIM Initiative pula, ia membantu golongan kurang upaya menghasilkan karya dan produk seni sekaligus memberi peluang bagi pembangunan diri. For the special needs, we have an in-house program where they learn skills that prepare them for employment hopefully that ultimately brings them to be more independent, that they can earn a living for themselves. So this initiative is called BEAM Initiative. B stands for baking or cooking. E stands for education or employment. A stands for arts. M stands for music. Lebih unik lagi, inisiatif yang dilaksanakan termasuk konsep kedai barang terpakai untuk mempromosi konsep mengurangkan guna semula dan kitar semula. for those that who could not possibly get a job out there yet uh, we try to have them in-house to do some work and to have some income and so we ultimately wish that more and more of the beamers and beyond uh, anyone that joins us the, that through a social space here where they can really socialize with people and gain confidence uh, gain acceptance that they will be able to really do what they have, greatest potential. Melalui inisiatif dilaksanakan itu, ia mencerminkan komitmen berterusan dalam memperkukuh sokongan komuniti khususnya kepada golongan yang memerlukan bagi membina masyarakat lebih inklusif dan prihatin. Muhammad Nadai Jitua melaporkan untuk Berita RTB. Pelbagai jenis makanan dan minuman dari peniaga tempatan dan luar negara ditawarkan semasa Festival Makanan di Pokok yang berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Merakas. Festival berlangsung sehingga 28 Disember ini. Dan sempena pesta Disember Brunei festival disertai oleh lebih 120 peniaga. Penganjurannya antara lain memberi peluang kepada pengunjung untuk menikmati beraneka hidangan. Selain menjadi tarikan dan memeriahkan suasana sempena cuti hujung tahun, acara seumpamanya turun memberi sokongan kepada usahawan kecil dan sederhana dalam industri makanan. Sempena Pesta Disember Brunei One City Event and Marketing mengadakan bazar makanan kedua One City selama lima hari di pusat membeli belah berkenaan di Kampung Salam Bigar. Disertai oleh 40 penjual pelbagai jenis makanan, minuman, pencuci mulut, makanan kering dan segera ditawarkan semasa berlangsungnya bazar berkenaan. Bazar dibuka untuk kunjungan orang ramai bermula pukul 10 pagi hingga 10 malam. Ingin merasai pengalaman mencabar dengan memandu kenderaan pacuan empat roda sambil meneroka keindahan alam semula jadi? Auda boleh merasainya dengan menyertai aktiviti lasak All Terrain Vehicle atau ATV di kawasan Taman Agri Katimahar. Perinciannya bersama pewarta RTB Zulfadli Haji Kasim. sejak beroperasi pada tahun 2017 di Taman Agri Katimahar, aktiviti ATV yang diusahakan oleh syarikat ATV Adventure Tour berkembang menjadi salah satu tarikan pelancong. Bagi menyokong aktiviti ATV dan pelbagai perkhidmatan lain, 10 pekerja tempatan bersedia membantu pengunjung kebiasaannya aktiviti ATV mengambil masa sekitar 2 jam atau lebih bergantung kepada laluan dipilih. Jadi depends on berapa trek yang dorang mau anulah uh, mencuba. Uh, kalau sekiranya dorang mau macam trek yang biasa-biasa untuk melihat ke pemandangan kabun apa ataupun kami ada dan juga kalau sekiranya ada yang mau macam main belicak ke ataupun adventure ke dalam hutan ataupun alhamdulillah ada juga kami. Mostly cabaran ini memang dari maintenance lah kerana uh, ATV ini ia tidak akan sentiasa baik sepanjang masa. Maksudnya itu time to time kadang-kadang kita menyediakannya baik sudah di lapangan ada tiada masalah. Selain keseronokan, aspek keselamatan tetap menjadi keutamaan seperti penyediaan topik radar dan first aid kit. Melalui aktiviti yang disediakan, ia pasti memberi kepuasan kepada pengunjung. So my colleague recommended it to me from ISB I think it's highly recommendable. You can see the jungle when you're going around, and also just fun with friends or colleagues is a good good activity to do. Oh, it's beautiful! The scenery is lovely. You go right into the jungle, and you see all of Mother Nature. Really, it's beautiful. Dengan lokasi dan pemandangan yang menarik, ATV adventure tour di Taman Agrikultura ini. berpotensi untuk menjadi destinasi pelancongan pertanian dan rekreasi popular untuk menarik lebih ramai pengunjung datang ke negara Brunei Darussalam. Zulfat Haji Kasim melaporkan untuk Berita RTB. Persidangan Keselamatan Siber mengadakan malam penghargaan bagi meraihkan dedikasi sukarelawan dan kecemerlangan keselamatan siber. Majlis diadakan di Kompleks Iyasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah di Ibu Negara. Acara diisi dengan penyampaian anugerah kehormatan yang mengiktiraf sumbangan individu berkenaan di atas kepimpinan dan impak ketara ke atas industri keselamatan siber dan mengukuhkan kepentingan kepelbagaian dan kemampanan serta inovasi dalam sektor tersebut. Brunei DPMMFC akan terus berusaha untuk meningkatkan lagi corak permainan yang lebih baik pada perlawanan yang akan datang. Menjelang pertemuan seterusnya menentang PDRMFC, Ketua Jurulatih Brunei DPMMFC yakin setelah melihat mutu pasukannya berhentang pada lima perlawanan terakhir di tahap yang cemerlang. Perkara tersebut antara yang dikongsikan oleh McAllister James Renau semasa Sinamedia media selesai perlawanan semalam. Tambah Ketua Jurulatih DPMMFC, walaupun setiap perlawanan di Liga terasa mencabar, beliau percaya pasukannya berusaha menyesuaikan corak permainan dan yakin boleh bersaing di Liga tersebut. Sementara itu, Wan Rohaimi Wan Ismail, Ketua Jurulatih Penang FC berkata, pasukannya mencipta banyak peluang untuk menjaringkan gol, akan tetapi tidak dapat memberikan penyudah yang baik.